selama 500 jam untuk disiapkan. Rekaan ini mendapat inspirasi daripada aksesori suku kaum Dusun Liwan Ranau, iaitu pinadang, dan rekaan ini menggunakan kain gasas berwarna hitam dan jenis fabrik yang dipilih adalah black elastic. Ini adalah untuk memudahkan pemakaian serta supaya tampil lebih selesa. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk mengadau, Tati Florina memakai baju rekaan Alfred O. Carlson dan nama rekaan ini ialah Linong Hitan Tolumis yang disiapkan dalam masa 2 minggu. Baju ini diberi nama Linong Hitan Tolumis yang diinspirasikan daripada baju suku kaum Dusun Lotut yang dipanggil Sukok. Rekaan ini menggunakan kain scuba hitam dan dihiasi dengan linong hitan ataupun cross stitch, lace emas dan batu Swarovski untuk menampakkan si pemakai lebih anggun dan menawan. Tuan-tuan dan puan-puan, undung adau daerah Keluaran, Tati Florina Willy. Seterusnya, dipersilakan The Majestic of Pisang Puruan mengambil masa 4 hari untuk disiapkan. Rekaan evening gown ini diinspirasikan daripada perpaduan kepelbagaian kaum di Bandaraya Kota Kinabalu. Warna asas merah menjadi bahan utama dalam penghasilan rekaan ini. Setiap perincian di bahagian bahu dan dada yang berwarna-warni seperti merah, kuning dan hijau adalah lap. Memakai baju rekaan Marvel Marcelino dan nama rekaan ini ialah The Majestic of Sinipa yang disiapkan dalam masa 5 hari. Baju rekaan yang menggunakan kain hitam disulami corak yang diinspirasikan dari kegemilangan suku kaum Kota Belud yang dinamakan Sinipa yang menang. Dan seterusnya kita tampilkan untuk ngadau Tawau, Tati Angelina Kau. Tati Angelina memakai baju rekaan Rumandawi Collection dan nama rekaan ini ialah Sumandap Rombi Tuan dan disiapkan dalam masa 1 bulan. Rekaan ini Tati Geldin Lin untuk adau Pinampang Miampai Pasan Tinodo di Andrew Joseph Pinunganan dari Fine Binong Kohizan mengambil masa 2 minggu untuk disiapkan. Inspirasi yang memukau di sebalik busana ini datang dari pakaian tradisi Kadasa yang dikenali sebagai Pinongko. Busana yang unik dipengaruhi oleh motif-motif indah seperti corak ada di sikat. Ini baju murut dipanggil Sampayau Pasi Simpungan, mengambil masa 3 hari untuk disiapkan. Pakaian kontemporari murut ini yang berinspirasikan kaulayan Pasi Simpungan yang bermotifkan ilikar, yang mana Sampayau ini disulam dengan manik murut. Maksud corak atau motif bagi pakaian ilikar ini ialah menurut kepercayaan kaum murut, corak ukuran ini. Tati Rachel memakai baju rekaan Hasni Elysius dan diberi nama The Power of Color Sipak Sinipak. Baju ini disiapkan dalam masa 4 minggu. Busana yang indah ini diberi nama The Power of Color Sipak of Kadazan Penampang Dress yang disiapkan dalam masa 1 bulan. Rekaan ini diinspirasikan daripada baju tradisi Kadazan Penampang iaitu Sinuangga. Material fabrik yang digunakan pada pakaian ini ialah royal satin. Selain itu, penggunaan renda atau siling Kadazan diberi keutamaan dalam konsep rekaan ini. Rekaan ini ialah Princess Tinombunan.
di mana ia disiapkan dalam masa 2 minggu. Busana ini diinspirasikan daripada baju tradisi Dusun Liwan Tambunan, yaitu Sinom Biaka, dan pemilihan fabrik hitam yang mencerminkan personaliti elegan kepada si pemakai. Pada atas, busana ini rendah dilangkit atau disulam menggunakan jenis jahitan, yaitu jahitan nontop lampik. Jahitan nontop lampik ini disulam pada bahagian tepi kain, dada serta baju. Tuan ialah Sinam Pipin Soko yang disiapkan dalam masa 2 minggu. Rekaan ini diinspirasi daripada baju tradisi Pinong Kolo, Sinampoyan daripada suku kaum Murut Tahol Pengsiaman. Belahan di bahagian kaki mewakili bahagian kiri kanan baju yang tidak bersambung. Namun begitu, bagi menjadikan rekaan ini bersifat ketimuran dan sopan, maka belahan tersebut sebelum itu, tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita umumkan pemenang subsidiary title, kami akan mengumumkan terlebih dahulu pemenang-pemenang untuk lucky draw pada malam ini. 01056 01056 01952 01952 019 untuk title atau gelaran pada kali ini, dan dimenangi atau terpilih Undung Adau dari daerah Napawan, Ebi Suhevi. Terima kasih diucapkan kepada Andy Chai. Terima kasih diucapkan kepada Faith Fu. The next. Undung Adau mantan Likas Tebenai Pengawi Itati Dewa Gracie Justin Tokotoimo Doga Tati Otonom Binahantoy Teko Pinatohuo dan Cetama Sendirian Penerang. Itu dia, kita saksikan menerima gelaran Tati Otonom Undung Adau Likas, tonton dan puan-puan. Tati Dewa Gracie Justin, tahniah diucapkan. Ya, tahniah kita ucapkan kepada Undung Adau Wadau Inanam Miss Steffi Olga Haid yang telah memenangi gelaran Miss Ken 2023. Dan juga terima kasih diucapkan kepada Zandi Fanny Logijil. And
Congratulations, Tati Toswao, Miss Friendly, Tati Debbie Gracie Justin, untuk ngadal Lika. Konsikan. Dan seterusnya, Tati Topiodo atau Tati Adeline Tilon untuk ngadal Karangkunai, Tati Topiodo, who will be bringing home prizes worth RM2,000, sponsored by Yang Berbahagia Datu Ramajan Khan. Tati Adeline Tilon untuk ada orang punai, tonton dan puan-puan sedang menerima hadiah. Dan juga pemahkotaan. Dan itu dia pemenangnya, Adeline Tilon dari... Ladies and gentlemen, once again, as a token of our appreciation, on behalf of the organizing committee, we'd like to invite Tinarama Zandi Joanna Datuk. Zandi Joanna Datuk Kitingan. Dan seterusnya, yang amat berbahagia, Datin Sri Panglima Datuk Julia Salah. Seterusnya penyampaian cendera kenangan kepada Yang Berbahagia Datin Cecilia Edwin Kitingan. Dipersilakan. Kita akan teruskan.